Red. Blue. Yellow. Green. Orange. Purple. Pink. Brown. White. Black. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Gray. Black. White. Red. Blue. Yellow. Green. Pink.
purple. Brown. Black. White. Red. Red. Blue. Blue. Yellow. Yellow. Green. Green. Pink. Pink. Orange. Orange. Purple. Purple. Brown. Brown. Gray. Gray. Black. Black. White. White. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Purple.
Brown. Gray. Black. White. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. White. Black. White. Orange. Yellow. Brown. Blue. Black. Pink. Purple.
Green. Red. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Gray. Wow! Red. Wow! Blue. Yellow. Wow! Green. Wow! Pink. Wow! Orange. Wow! Purple. Brown. Wow. Gray. Wow. Black. Wow. White. Wow.